Assalamualaikum, selamat kembali pada channel saya Anurul Blog Bebas. Hari ni saya nak makan seperti yang korang lihat kat depan ni. Ini ialah burung puyuh. Burung puyuh. Habis ke ni? Saya makan bersama mihun goreng bodoh. Bihun ni hanya menggunakan kicap aja goreng. Sebab kita dah ada sambal dia. Sambal dia dah berasa. So kita just goreng bawang putih, kicap dengan bihun. Mari kita makan. Saya ada petai juga. Ada timun. Timun saya sisihkan dulu. Kita sisihkan dulu timun ni. Okey, dah ada sambal. Okey, teringin nak makan bihun. Bismillahirrahmanirrahim. Cili kering saya ni dia bulat-bulat tau. Saya lupalah apa nama cili kering tu. Saya ada beli apa? Kasturi metis. Dia sejenis dedaunan untuk kita masuk kat dalam kari. Lepas tu dekat kedai Shopee tu dia ada jual juga cili kering dia bulat-bulat. Sebab dia kurang pedas. Dia pedas tapi dia kurang pedas. Saya campur lagi cili merah Thailand. So dia jadi boom. Dah Ni puyuh ni kawan saya bagi. Dah ada kat dalam peti ais tu lama. Saya pun fikir nak makan apa lah ni. So terjadilah resepi ni. Cuma resepinya bawang, cili apa semua tu saya goreng dulu. Dia punya cili kering tu dah saya basuh-basuh tak payah rendam, tak rebus, saya goreng. Lepas tu kita blender baru kita tumis. Lepas tu kita taruh sos sikit, kicap sikit. Saya tak tahu gula, saya gunakan kicap untuk bagi dia manis sikit. Ni puyuh tua. Pedas juga. Harus saya campur 20. Pedas juga.
Tadi saya campur 20 biji cili Thailand tu. Tak tahu saya boleh habis tidak ni. Ya ampun. Okey. Ini. Menyesal tahu tambah cili tadi, cili Thailand tadi.
Tahu tadi masih rasa tak pedas. Tahu tadi cili dia asin je, tak boleh campur. Suapan terakhir. Bibir. Okay guys, saya makan 4 je. 3 lagi nanti saya makan. Okay guys, sampai sini saja vlog saya hari ini. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Tunggu dan nantikan video saya seterusnya. Boleh-boleh cakap. Assalamualaikum, bye.